kes kecurian identiti di Malaysia meningkat sebanyak 20% kepada 446 kes pada tahun lalu berbanding 371 kes pada tahun 2017. Ketua Pegawai Eksekutif Cyber Security Malaysia, Dato' Dr. Amiruddin Abdul Wahab berkata, peningkatan berlaku kerana kecurian data melibatkan nombor telefon serta penggunaan kata laluan yang mudah dan berisiko untuk diakses oleh penjenayah cyber. Antara kes yang paling tinggi dicatatkan adalah kecurian identiti melibatkan keuangan, aktiviti jenayah, pemalsuan alamat serta identiti perubatan. Bagi mengelak menjadi mangsa, Cyber Security Malaysia mengingatkan orang ramai tidak berkongsi maklumat penuh peribadi, menukar kata laluan yang lebih kuat sekurang-kurangnya 3 bulan sekali, tidak membuka pautan yang diragui dan melakukan transaksi keuangan melalui laman sesawang yang selamat. It's about protection of what we call CIA, confidentiality of information, integrity of information, and availability of information. And this is where the issue of not just about awareness, people side. People is also very crucial because it's a central, the weakest point. But we need to have a proper process of how we classify information, how we protect them at a different level. Beliau ditemui pada majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU di antara Cyber Security Malaysia dan RAM Credit Info RAMKI serta pelancaran kempen hentikan kecurian identiti di Petaling Jaya, Selangor.